Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Tajuk kita pada hari ini hakikat amarah, iaitu Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dalam tajuk pada hari ini beliau ingin menjelaskan kepada kita apa sebenarnya amarah dan daripada mana timbulnya amarah. Amarah iaitulah terjemahan kepada al-ghadab ataupun yang menjadi negatifnya, yang menjadi perkara yang perlu dibasmi ataupun dibersihkan daripada hati adalah al-ghadabu al-zalim, sifat marah yang keterlaluan. Ketahuilah bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menciptakan makhluk hidup, terjemahan kepada al-hayawan, Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menciptakan makhluk hidup, iaitulah haiwan, termasuk manusia, dengan menghadapkannya kepada kerosakan dan kematian. Bukan dua, al-mautan, bukan alif itu ke alif tasniah, tapi dia adalah masdar al-mautan. Jadi Allah menjadikan makhluk hidup, termasuk manusia ini, makhluk hidup di bumi lah khususnya, ataupun makhluk hidup merangkumi juga al-hayawan. Al-hayawan ni makna makhluk hidup di atas muka dunia ini, termasuk manusia, diciptakan dengan berisiko rosak dan juga mati, dengan beberapa faktor yang ada di dalam dan di luar jasadnya. Kerana kerosakan dan kematian itu boleh timbul daripada faktor luaran dan juga faktor dalaman. Maka dia menggunakan kepada manusia sesuatu yang dapat melindunginya, dapat protect dari kerosakan dan dapat menolak kehancuran dan kematian sampai batas waktu tertentu, mana ajal yang telah ditetapkan di dalam kitab catatan di Lauhul Mahfuz. Jadi Maudhui nak beritahu kita selepas ini bahasanya al-ghadab itu pun salah satu faktor yang Allah Ta'ala jadikan untuk protect, untuk manusia menjaga dirinya. Jadi faktor dalaman telah diformulasikan, lalu dia menciptakan makanan yang sesuai dengan jasad makhluk hidup. Jadi Allah Ta'ala menciptakan keperluan manusia daripada makanan juga untuk menyelamatkan dia daripada musnah. Dan menciptakan pula syahwat selain daripada makanan, dan juga diciptakan juga makna bantuan luaran untuk memelihara diri manusia itu dalam makanan. Kemudian dalaman pula syahwat, keinginan yang mendorongnya untuk menyantap makanan. Seperti petugas yang ditugasi untuk membaiki yang rosak. Jadi semua itu adalah petugas-petugas kepada manusia untuk mengislah manusia daripada kerosakan dan juga menutup yang bocor. Jangan ada kebocoran-kebocoran yang menyebabkan nasir-nasir yang jahat dapat merosakkan tubuh manusia. Agar hal itu menjadi pelindungnya dari kehancuran. Itu faktor yang ada pada diri manusia itu sendirilah. Dalaman manusia sendiri Allah Ta'ala jadikan bagaimana untuk menyelamatkan dia sebelum tiba ajal. Sedangkan faktor eksternal, luaran yang dihadap pada manusia adalah seperti pedang, tombak dan semua penghancur yang ditujukan kepadanya. Lalu ia memerlukan kekuatan dan perlindungan yang muncul darinya, dari dirinya sendiri, sehingga ia dapat menolak ancaman tersebut. Jadi bila datangnya musuh, maka Allah ciptakan diri manusia itu ada kekuatan untuk menangkis musuh, ada ikhtiar.
Ada kekuatan untuk dia, sama ada kekuatan fizikal dia ataupun kekuatan dari ikhtiar. Jadi dari dipanggil akalnya, kebijaksanaan, perancangan. Bagaimana untuk dia mengatur usaha-usaha atau ikhtiar untuk menangkis kejahatan yang menimpa dirinya. Maka Allah menciptakan tabiat marah dan menanamkan tabiat itu dalam diri manusia. Jika dihalangi dari suatu tujuan atau maksudnya, bangkitlah api kemarahannya. Jadi bila musuh ingin melakukan sesuatu yang menasahkan dia, maka diberi kemarahan itu dia akan mengambil langkah protek dirinya. Ataupun jika dia ada keinginan sesuatu, keinginan diri sendiri itu, keinginan keluarga, keinginan masyarakat, agama dan sebagainya, maka jika dihalangi keinginan itu dengan kekuatan marah yang Allah Ta'ala berikan kepada dia, maka dia dapat menyuarakan dengan tegas keinginan dia itu, hasrat hati dia itu. Api itu mendidih. Mana api amarah itu, kemarahan itu mendidihkan darah hati lalu tersebar melalui pembuluh darah. Kemudian naik ke tubuh bahagian atas sebagaimana naiknya api dan air yang mendidih di dalam panci dan di dalam periuk. Oleh kerana itu darah naik ke wajah. Jadi dia nak sebut lepas ni bahawasanya marah ini berpunca daripada hati. Daripada hati itulah marah itu terjelma pada kulit kita sehingga kita nampak kemerahan. Mata kita pun merah, mulut kita pun akan mengeluarkan ucapan yang keras, dan muka kita nampak kemerahan. Sedangkan kulit kerana kejernihan yang memberitahukan warna yang ada di sebaliknya berupa merah darah, sebagaimana kaca memberitahukan warna yang ada di dalam. Jadi bila kita menghadap cermin, kita melihat tubuh kita, situasi tubuh kita. Jadi itulah kulit kita itu soal cerminan kepada hati kita. Tubuh luaran kita itu adalah cerminan pada hati kita. Jadi hati yang sedang marah akan kelihatan kemarahan itu pada reaksi tubuh atau pada warna kulit kita. Darah akan merata. Darah kemarahan itu, darah merah kemarahan itu, di sini dia kata akan mengerut, tidak merata. Imbasat, merata. Bila ia marah kepada orang yang di bawah darjatnya dan ia merasa mampu melakukannya. Jika marah terhadap orang yang di atasnya dan dia merasa putus asa untuk melakukan balas dendam, maka darah akan mengerut dari permukaan kulit hingga ke dalam hati. Mana terpendam dalam hati. Kemarahan itu yang terpendam dalam hati. Dan menjadi kesedihan. Lalu kulit menjadi kuning, pucat. Maknanya dia hanya mampu mendam rasa saja. Tapi tak mampu nak menzahirkan kemarahan itu. Berbeza yang pertama tadi, kalaulah dia itu orang yang atas, bos. Dia marah orang bawah. Jadi darah kemarahan itu akan melata. Dia boleh menterjemahkan kemarahan itu. Tapi kalaulah dia marah kepada pemerintah dia yang berkuasa dan dia tak boleh nak melampirkan kemarahan itu, maka kemarahan itu akan terpendam dalam hati dan dia akan kemerahan darah itu tak akan boleh terjelma, melainkan kulitnya akan menjadi kuning, kata Imam Ghazali. Itu kecewa lah. Dia pendam kemarahan hati saja dan dia kecewa kerana tidak dapat membalas dendam. Jika marah terhadap orang setingkat dan ia ragu-ragu dalam melampiaskannya, maka darah berubah-ubah antara mengerut dan memual. Kena ubah tu. Di antara merata dan memperut. Mengerut. Di antara merata dan mengerut. Maknanya turun naik lah. Maknanya merah padam begitulah. Kadang-kadang kulitnya menjadi kuning dan kadang-kadang menjadi merah serta pucat. Sebab satu label.
dia dengan orang di depan dia, yang dia sedang marah tu satu level. Pendek kata, ini kesimpulan. Imam Ghazali menyebutkan kesimpulan marah tu apa sebenarnya. Pendek kata, dalam bahasa Arabnya disebut bil jumlati wa bil jumlati faqwatul ghadabi mahalluha al-qalb wa ma'naha walayanu damil qalb bitalabil intiqami bitalabil intiqam. Itu marah. Pendeknya kata dia, kesimpulannya, tempat kekuatan amarah adalah hati. Kemarahan ini terbit daripada hati. Jadi kalau kita nak kontrol marah, kita kena kontrol hati tu. Iaitu, ini marah. Apa makna marah? Marah mendidihnya darah di dalam hati kerana menuntut pembalasan. Walayanu dam qalb bitalbil intiqam. Mendidihnya. Yang bergelojak kemarahan daripada hati itu. Kenapa? Kerana ingin membalas. Kerana menuntut pembalasan. Itu makna marah. Pembalasan, al-intiqam. Jadi, dada kita mendidih, hati kita mendidih, muncul kemarahan pada hati. Dan selagi mana kita belum dapat membalas, selagi itu kemarahan itu tak akan reda. Tidak akan reda dalam hati. Jadi kata dia, pembalasan memperkuatkan kekuatan ini. Yang ni kena pindah. Kerana dalam bahasa Arabnya disebut kekuatan ini ketika berkobar mampu menolak ancaman. Kekuatan marah ni ketika berkobar mampu menolak ancaman sebelum terjadinya. Dan melakukan balasan setelah terjadinya. Mana kalau sebelum disebut dalam bahasa Arabnya, innama tatawajjahu hadzal quwwah inda sawranha ila daf'il mu'ziyat. Jadi dengan muncul kemarahan ini, kalau dengan kemarahan itulah manusia menolak al-mu'ziyat. Al-mu'ziyat ni makna perkara yang boleh menyakitinya. Jadi bila datang sesuatu yang hendak menyakitinya dan benda itu belum mengena pada dia, dia akan protect lah. Dia akan protect. Jadi dengan kemarahan itu, kita marah kepada musuh. Jadi sebelum musuh buat serangan, sebelum-boleh kita akan serang musuh terlebih dahulu. Kita akan buat sesuatu untuk membenteng diri kita. Untuk membenteng diri kita. Nah, itu dimaksudkan. Kekuatan marah itu ketika berkobar, bila dah naik, mampu menolak ancaman sebelum terjadinya ancaman itu. Dan kekuatan itu akan melakukan pembalasan. Mana akan mendorong manusia untuk membalas setelah terjadinya ancaman. Kerana apabila musuh dah menyerang, dan walaupun dia kalah, tapi dengan kekuatan marah itu akan menyebabkan dia berazam untuk membalas. Akan menyebabkan dia berazam untuk membalas. Jadi pembalasan memperkuatkan kekuatan ini. Jadi ini yang perlu kita pindah sikit. Dia kata pembalasan al-intiqam memperkuatkan kekuatan ini. Dalam bahasa Arabnya, Imam Ghazali sebut wal-intiqam qutu qadil qut. Pembalasan itu, menuntut bela itu menyuburkan kekuatan marah. Menyuburkan qut ni maknanya makanan. Qadil quwah wa syahwatuha. Jadi al-intiqam, keinginan untuk membalas, itulah yang menyuburkan lagi kemarahan hati. Bahkan wasyahwatuha, dan juga keinginan hati yang sedang marah itu sendiri. Syahwat, keinginan hati yang sedang marah itu sendiri adalah untuk menuntut pembalasan. Wa fi ladzatuha, dan padanya lah kelazatan daripada sifat marah. Jadi orang sedang marah ni, apa kelazatan dia? Iaitu jika dia dapat membalas.
jika dia dapat membalas. Dalam hal ini manusia memiliki 3 tingkatan. Dalam kemarahan ini, setiap manusia itu dia akan melalui 3 tingkatan kemarahan. Iaitu al-tafriq, wal-ifrat, wal-i'tidal. 3. Maknanya orang yang tak ada kemarahan langsung. Al-tafriq, mana merosot. Kemarahan dia ni merosot teruk. Sehingga akan sepatut dia marah pun dia tak marah. Dia panggil al-tafriq. Yang kedua, al-ifrat. Ni melampau pula. Bila dia marah tu dia melampaui. Sepatut dia, yang tadi, kalau yang tadi sepatut dia marah anak, dia tak marah. Yang kedua ni pula bila marah anak tu berlebihan. Tak sepatutnya dia marah, dia marah. Dan bila dia marah pula, sehingga tahap melampau. Mencederakan anak dan sebagainya. Dan yang ketiga adalah i'tidal, iaitu bersederhana, kesederhanaan. Itu yang dikehendaki oleh syarak ialah i'tidal itu. Pertama dia kata tafrid, berkurangan, makna merosot. Ataupun orang yang dayus, orang yang tidak ada langsung kemarahan. Yang ini ia kehilangan kekuatan atau memiliki tapi lemah. Hal inilah yang dikatakan tidak punya kobaran. Makna kobaran, dia panggil sauran, gelojak hati itu, kemarahan itu sudah padam. Ia adalah tercelah. Oleh sebab itu, Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, barang siapa yang dibuat marah tetapi tidak marah, maka ia adalah kaldai. Jadi orang yang tak aktif marah ni, kata Imam Syafi'i, tak aktif marah langsung adalah kaldai. Sesiapa yang kehilangan kekuatan amarah dan pembelaan sama sekali, pembelaan ni dia terjemah kepada hamiyah. Hamiyah ni adalah dipanggil semangat untuk menuntut bela. Semangat untuk menuntut bela. Jadi orang yang hilang kekuatan amarah dan pembelaan sama sekali, maka ia sangat kurang. Yang mana dia orang lemah. Orang yang lemah. Allah mensifati para sahabat dengan sifat keras dan pembelaan. Dan sedangkan, macam mana kita boleh membiarkan diri kita tidak ada langsung kemarahan sama sekali terhadap musuh Islam. Padahal Allah SWT ketika menyebutkan tentang Nabi Muhammad SAW, para sahabat bersama Rasulullah Muhammad Rasulullah alladhina ma'u asyidda'ul kufar wa ruhama'u bainahum. Muhammad dan Rasulullah, orang-orang yang bersama dengan dia itu para sahabatnya, asyidda'ul kufar, diterjemah di sini dengan keras terhadap orang kafir, wa ruhama'u bainahum, dan saling berkasih sayang sama mereka. Mana keras terhadap orang kafir itu memerlukan kita memiliki sifat, dipanggil sifat amal. Surah Al-Fatih ayat yang terakhir, ayat 29. Dan Allah berfirman kepada Nabi-Nya, perangilah orang kafir dan orang munafik dan berlaku keraslah terhadap mereka. Jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Perangilah orang kafir dan juga orang munafik dan bersikap keras terhadap mereka, tegas. Jadi ini memerlukan kepada kita memiliki sifat marah dan juga sifat menuntut bela. Sikap keras adalah salah satu dampak kesan daripada kekuatan amarah yang ada dalam hati. Itu yang pertama. Yang kedua, ifrat, iaitu berlebihan pula. Yakni sifat ini menguasai dirinya sehingga keluar dari kendali akal dan agama. Mana dia dah tenggelam dalam nafsu kemarahan sehingga dia tidak berakal dan juga tidak dikontrol, dapat dikontrol oleh agama lagi, di luar batasan akal dan agama. Dia tidak lagi memiliki basirah. Basirah di makna pandangan mata hati. Mata hati dan tidak lagi hidup kerana dikuasai oleh syahwat. Pandangan, yang mana akal, fikiran dan pilihan, tetapi menjadi orang yang terpaksa, mana orang yang telah dikuasai oleh syahwat dan nafsu amarah. Penyebab berkuasanya amarah ini adalah hal-hal yang bersifat naluri dan kebiasaan.
Ada orang yang fitrahnya cepat marah. Jadi penyebab berlakunya ifrat, berlebihan dalam kemarahan ini dua. Pertama, kerana menaluri, kerana dia mungkin lahir dalam keluarga pemarah. Yang keduanya adalah kerana kebiasaan. Jadi kebiasaan. Walaupun asalnya tidak begitu. Tapi oleh kerana dia ni mungkin salah berkawan dan sebagainya, menjadi kebiasaan dia dengan sifat marah itu. Ada orang fitrah yang cepat marah sehingga gambarannya dalam fitrah adalah gambaran pemarah. Kerana bila orang cerita tentang dia ni, mana dia sudah menjadi gambaran dalam kepala orang sebagai orang yang contoh orang sifat pemarah. Bila orang sebut saja pemarah, maka orang teringat dia. Hal ini didukung oleh panasnya tabiat hati. Kerana tabiat hati dia itu bersifat panas. Kerana amarah berasal daripada api. Ya, dalam letak kaki di bawah itu dibawakan hadis. Terjemahan hadis diriwayatkan oleh Tirmizi dan Abu Daud dari hadis Aisyah radhiyallahu anha. Sesungguhnya hadis Atiyah As-Sa'di. Sesungguhnya kemarahan itu dari syaitan. Dan sesungguhnya syaitan diciptakan dari api. Akhraju Tirmizi oleh Abi Daud min hadis Atiyah As-Sa'di. Innal ghadab min syaitan wa inna syaitana khuliqa minan nar. Ya, jadi sebab itu kena redakan dengan ayat, dengan wuduk. Sebagaimana sabda Nabi SAW, wa innama burudatul mizaj tutfi'uhu wa tukassaru suratahu. Hanya diinginnya tabiat dapat memadamkan dan matahkan gelojak. Di sini hadis ini tidak dibawa sandarannya oleh pengarang kitab kita ini. Biasanya pengarang, iaitu pengarang kitab ini, Mustakhlas Al-Alam Syekh Awam, dia mengemukakan rujukan hadis, tapi hadis ini tidak disebut rujukan. Sedangkan sebab-sebab kebiasaan ialah kerana ia bergaul dengan orang-orang yang suka melampiaskan amarah dan menamakan tindakan tersebut sebagai keberanian dan kepahlawanan. InsyaAllah kita sambung lagi dalam bacaan yang akan datang. InsyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dan selamat Idul Adha.